cari maklumat dan berita politik yang bebas. Kupasan yang tepat, panas. Dapatkannya secara eksklusif hanya di Jump Channel. Komitmen kami, rentasan berita Isnin hingga Jumaat. Berbicara bicara dan isu semasa kami garapkan secara langsung. Panel panel berkaliber dan profesional. Interaktif, pandangan anda kami raikan. Jangan lupa bersama kami di setiap hujung minggu dalam edisi khas mingguan. Jump Channel, moving forward, sharing a new experience. Kerajaan ini faham ekonomi atau tidak? Ahli Parlimen Pakatan Harapan Pasir Gudang Hassan Abdul Karim berkata Malaysia sedang mengalami kehancuran ekonomi. Agak keras juga ulasan pemimpin keadilan ini. Namun, menurut pemerhatiannya, kerajaan telah terlepas peluang untuk mendapatkan pelaburan langsung asing, FDI. Beliau menamakan beberapa syarikat telah memindahkan operasi mereka dari negara ini pergi ke negara lain. Syarikat Gegasi Korea Selatan yang telah menutup ibu pejabat wilayah bagi rantau Asia Pasifik di Malaysia dan berpindah ke Indonesia. Sebanyak 6.26 bilion ringgit telah dibanjakan oleh Yande bagi membangunkan kilang baharunya di Indonesia. Malaysia melepas hilang pelaburan langsung asing. Tak cukup itu, IBM satu lagi syarikat gegasi dunia telah menutup pusat penyampaian global miliknya di Cyberjaya dan berpindah ke Singapura. Malaysia melepas lagi FDI, ujarnya dalam satu kenyataan. Kata Hasan lagi syarikat minyak Global Shell juga sudah hilang kepercayaan terhadap Malaysia. Ia telah memindahkan operasinya dari Cyberjaya ke India. Cyberjaya dah tidak menjadi jaya lagi. Dah jadi cyber gagal nampaknya kata beliau. Hassan menegaskan syarikat-syarikat pelaburan asing hilang kepercayaan terhadap sistem politik, masa depan ekonomi dan taraf korupsi yang tidak terkawal di Malaysia. Malah Citigroup, sebuah kumpulan perbankan, mengeluarkan urusan retail banking miliknya yang telah beroperasi di Malaysia selama 60 tahun untuk berhijrah ke Singapura. Untuk tambah buruk, syarikat IT Jerman iaitu T-System telah menjual bisnesnya di Malaysia dan cabut lari dari Malaysia, katanya. Menurut beliau, Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob dan Menteri Kewangan Tengku Datuk Seri Zafrul Abdul Aziz mengambil sikap membisu dan diam diri sahaja berhubung hal berkenaan. Dalam dunia kereta motor menuju ke industri membina kereta elektrik, Malaysia terlepas lagi. Toyota Motor Corp melabur 2 bilion US dollar untuk membangunkan kenderaan elektrik EVS bukan di Malaysia tetapi di Indonesia. Malaysia tidak lagi ada daya tarikan FDI. Malaysia hilang dari radar bisnes antarabangsa, tegasnya. Menjadi parah lagi, kata Hasan, Zoom Video Communications memilih Singapura, bukannya Malaysia sebagai tempat pusat R&D dan pusat data baru bagi rantau Asia Tenggara. Beliau mengeluh malang sungguh Malaysia di bawah kerajaan sekarang ini, sambil menambah bahawa Malaysia telah hilang dalam peta dunia niaga. Lihat saja Facebook, Lazada, Tencent, ByteDance, Alibaba tergamak tidak hiraukan Malaysia tetapi memilih Singapura lagi menjadi hub serantau bagi pusat strategik dan pusat datanya. Hasan turut mempersoalkan apa yang sedang dilakukan oleh Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri MITI, Datuk Seri Muhammad Azmin Ali selama ini. Di mana silapnya Malaysia langsung tidak diperdikan oleh syarikat-syarikat pelaburan asing soalnya. Beliau menyifatkan Malaysia seperti sudah jatuh ditimpa tangga. Google dan Facebook telah pintas lalu Malaysia untuk projek berbilai ringgit aprikot iaitu kabel internet dasar laut sepanjang 12,000 km. Kerana menurut beliau, dasar kabutis Malaysia di bawah kerajaan sekarang gagal membuat keputusan tepat dengan cepat. Melepas lagi, aduhai Malaysia, apa malang nasibmu di bawah kerajaan yang gagal sekarang ini? Keluhnya. Pakatan Harapan mengambil alih pemerintahan negara pada Mei 2018 dengan tekad untuk mengembalikan kegemilangan Malaysia sebagai Harimau Asia. Walaupun dihalang oleh hutang yang menggunung, tinggalan kerajaan Barisan Nasional antaranya akibat skandal kewangan One Malaysia Development Berhad, OneMDB. MDB. Kerajaan Pakatan Harapan berusaha dengan jimat cermat untuk membina semula negara. Malangnya, langkah Sheraton pada akhir Februari 2020 telah membunuh segala usaha untuk memperbaiki ekonomi negara. Kerajaan ketika itu telah dapat mengawal serangan COVID-19, tiada kematian. Namun, akibat pimpinan yang lemah, COVID-19 semakin dahsyat sehingga hari ini bilangan jangkitan kumulatif mencecah 27.7 juta kes dengan 31,591 kematian setakat 4 Januari 2022. Memang mudah untuk menyalahkan COVID-19, tetapi pandemik tersebut turut menyerang India, Singapura dan Indonesia yang kini menjadi pilihan pelabur yang berpaling dari Malaysia. Justru apa sebabnya pelabur-pelabur berbondong-bondong meninggalkan negara ini menuju ke negara yang juga ada pandemik Covid-19. Adakah pelabur tidak takut kepada pandemik yang sama di negara berkenaan? Jom channel nampak puncanya hanya satu. Pelabur tiada keyakinan kepada pimpinan politik negara. Anehnya pemimpin PNBN masih bermimpi bahawa ekonomi dijangka pulih pada 2022. Demikian kata Menteri di Jabatan Perdana Menteri Ekonomi Datuk Seri Mustafa Muhammad di Petik Sinar Harian pada 13 Disember 2021 lalu. Mustafa menegaskan di bawah rancangan Malaysia ke-12 RMK12, Malaysia menyasarkan untuk menjadi negara berpendapatan tinggi dan mempunyai kualiti hidup yang lebih baik menjelang 2025. Untuk mencapai misi tersebut, Mustafa berkata Malaysia perlu menarik pelaburan berkualiti tinggi dan tenaga kerja menjadi faktor penting untuk menjadikan negara destinasi pelaburan yang lebih menarik. Nak pelaburan berkualiti tinggi kononnya yang ada pun sudah melarikan diri. Pemimpin seolah-olah tidak memahami ekonomi. Walaupun ramai menteri yang menjaga kementerian yang berkait dengan ekonomi dan penasihat-penasihat ekonomi. Bagaimana masa depan negara jika tren ini berterusan?